Lebih 100 peniaga di sekitar Bandar Meru Raya di Ipoh, Perak terkesan berikutan penularan gambar seorang wanita memakai gelang pengesanan kuarantin COVID-19. Timbalan Pengerusi Kelab Usahawan Bandar Meru Raya, Nizam Baharudin berkata, kedai yang ditularkan paling terkesan apabila tidak lagi dikunjungi oleh orang ramai seperti sebelum ini. Menurutnya, jumlah pengunjung ke Bandar Meru Raya juga dilihat semakin menyusut, dipercayai akibat kebimbangan orang ramai dengan gambar yang tular itu. Pihak Kelab Usahawan Bandar Meru Raya Perak suka untuk menindakkan susulan insiden berkenaan sehingga mengakibatkan lebih 100 peniaga di sini terkesan dari segi jualan apabila jumlah pelanggan ataupun WOI semakin berkurangan. Pemilik premis tidak harus dipersalahkan atas sikap tidak bertanggungjawab individu tertentu yang enggan mematuhi arahan kuarantin yang telah ditetapkan. Setiap peniaga di bandar berkenaan juga mematuhi SOP seperti pemeriksaan suhu badan dan mencatatkan kehadiran. Pemilik kedai telah mendapatkan kerjasama daripada Bala Bomba dan Penyelamat Meru Raya untuk menjalankan sanitasi di kawasan terbabit.